Tindakan isteri kepada pelakon Sharnaaz Ahmad iaitu Noor Nabila memuat naik sekeping foto dipercayai bangunan mahkamah rendah syariah wilayah Persekutuan Kuala Lumpur di laman Instagram telah mengundang pelbagai spekulasi netizen. Ada mendakwa kononnya kakak kepada pengacara Nilofa ini hadir ke mahkamah tersebut bagi memfailkan penceraian. Ha, jom kita tanya Sharnaaz, apa komennya tentang perkara itu? Okey, saya buat masa sekarang ni, saya betul-betul saya tak sedia lagi untuk cerita pasal benda ni. Sebab mungkin ini satu apa assumption daripada pihak semua. And then saya pun tak berani bercakap lebih sebab saya takut apa yang saya cakap ni akan memudaratkan lagi keadaan. Ya, saya tahu saya banyak bercakap kalau benda-benda jadi macam ni, tapi yang ni soal family kan, ni soal keluarga. So saya tak nak cakap lebih yang mungkin akan jeopardize both parties and anak saya. And then macam apa yang saya tahu memang bersepah hari ni, orang telefon apa semua bercakap pasal benda ni. And apa yang saya boleh cakap satu je lah, 30 minit lagi birthday anak saya, tu je lah. Just want to say happy birthday to my son, tu je.